Assalamualaikum. Seperti biasa, kami Rekabrik ingin update video terkini. Sekarang ni kita berada di Kuala Kubu Baru. Kita nak update sikitlah projek yang kat sini. Projek ni kita namakan dia Baba House. Okey, Baba House ni kita namakan sempena kasih seorang anak kepada bapanya. Sebab masa design stage and then masa proses renovation pun, anak dengan bapak ni selalulah bersama-sama tengok rumah, kita discuss design semua kan. So nampak macam kasih sayang seorang anak kepada bapak dia lah. So kita namakan dia Baba House. Okay, projek ni dia bersejarah sikit sebab kita buat time PKP kan. So masa time PKP ni dia quite challenging. Sekejap jalan, sekejap stop, sekejap jalan. Okay, so basically projek kat sini kita buat full revamp lah. Macam fasad dia kita tukar. Kita tukar dia punya bumbung. Kita repair balik rumah lama ni jadi rumah baru. So jom kita masuk dalam pula. Ni bahagian posh lah. Bahagian posh. Okay, kat dalam ni, okay, kita tukar sekali dia punya pintu ni. Kita pakai security door. Security door yang ada laser cutting design ni. Okay, selamat datang ke Baba House. Okay, ni bahagian living hall dia. Okay, kita dah pecah semua layout dia. Kita buat layout baru. Macam semualah kita buat konsep, open concept. Okay, sini bahagian living hall. Living hall TV area lah. Basically TV area. Kita akan buat TV kat sini semua. Ni ya, yang ni kita relocate meter lah. So kita tengah tunggu TNB untuk buat relocate wire ke depan. Jom. Okay, sini bahagian dining. Dining dengan living tu dia connected dengan kitchen. Ni bilik satu. Bilik satu. Ni not much lah. Kita just skim balik dinding dia, buat plaster ceiling and then lighting. Jom. Mari. So kita dah siap everything kat sini. Kita just macam nak buat cleaning. Buat cleaning and then buat defect sikit, touch up apa yang ada. So ni living hall tu, kita buat tingkap atas dia untuk ventilation. Okay, toilet dia ni pula, ni pun toilet kita buat additional one toilet. Asal ni rumah ni ada satu toilet, so kita buat additional satu toilet. And then kita buat balik lah semua. Asal ni toilet ni tile pun tak ada. So kita buat konsep baru. Kita pakai 3D hexagon tile. Kita tukar basin pakai Vitali aluminium. Swing door. Jom. Okay, ni second toilet dia. Second toilet ni pun sama konsep dengan first toilet, cuma dia kecil sikit. Sama jugalah, kita buat piping baru, tile baru. Kita pakai hexagon 3D tile, pakai pasang water heater. Ni bahagian kitchen, kita buat concrete tabletop. Cuma part kabinet dia kita tengah buat, tengah fabricate kat kilang. So expected dalam minggu ni juga akan pasang. Okay, lantai kita pakai SPC flooring. Dapat rasa macam dengar tak? Dia macam ada wood feeling. Dia tak sejuk. Kalau macam tile dia macam agak tak selesa sikit pada kaki. Yang ni kita pakai SPC flooring. Bawah dia ada foam underlay foam 2mm. So dia lagi fit friendly. Okay, bahagian belakang not much. Kita just extend belakang 5 kaki. Dan kita buat pasang security door. Itu saja kat sini. So lepas set cleaning ni kita akan handover. Alhamdulillah berjaya siapkan juga, walaupun dengan PKP-nya, dengan macam-macam jauhnya. Ni agak jauh lah projek ni kat KKB. Kuala Kubu Baru kita base dekat Shah Alam. So
agak jauh daripada office, tapi tak ada masalah sebab kita boleh je attend mana-mana site dekat Selangor KL, insyaAllah. So kita jumpa lagi pada video pada seterusnya. Jangan lupa like, subscribe kita YouTube channel Rekabrik, FB Rekabrik Official. Jumpa lagi. Ciao. Assalamualaikum.